Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Ingat, walaupun dengan berbagai macam ujian kita hadapi, kita mesti tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab ujian yang kita hadapi sebenarnya tidak setanding dan tidak sehebat nikmat yang Allah berikan kepada kita. Maka ulama mengatakan bahawa ada dua nikmat besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada semua manusia, tak kira dia beriman ataupun tidak beriman, Islam atau bukan Islam, kaya ataupun bukan kaya. Namanya adalah pertama nikmatul ijad, nama dia. Okey, pertama apa dia? Nikmatul ijad, iaitu nikmat Allah jadikan kita. Ada sahaja kita di muka bumi ini sudah satu kurniaan yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan cerita lagi bagaimana bentuk rupa kita selepas dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin rupa kita ada yang handsome, ada yang kurang handsome, ada yang mungkin secara zahir dia cacat, tapi diadakan sahaja dia, diwujudkan sahaja dia, itu sudah satu nikmat yang besar yang perlu seorang itu bersyukur. Sebab kewujudan dia itu zahir daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Wujud dia itu sahaja, ada dia itu sahaja di muka bumi ini, itu sudah merupakan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita tahu bahawa sperma manusia itu di dalamnya ada banyak bibit-bibit, benih-benih yang boleh menjadi manusia. Tetapi berapa kali manusia bersama dengan pasangannya akan tetapi tak menjadi. Ada orang yang mandul, ada orang yang tak beranak bertahun-tahun lamanya menunggu anak, dan alhamdulillah selepas penungguan tersebut lahirlah anak. Jadi nikmat pertama nama dia apa? Nikmat ijad, nama dia. Cuba garis bawahi. Cuba tulis nikmat apa yang besar, yang tak kira apapun kita dapatkan, yang perlu kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala pada nikmat ijad. Nikmat apa? Nikmat ijad. Tolong tulis di bawah nikmat ijad. Itu nikmat pertama. Ijad daripada aujada yujidu ijad, iaitu diwujudkan, diciptakan kita, dizahirkan kita di muka bumi ini. Ini satu kurniaan Allah yang besar yang perlu kita syukuri. Jangan cerita yang lain lagi, ini sahaja sudah besar sebenarnya. Dan yang kedua, apa kata ulama, nikmat besar iaitu nikmat imdad, nama dia. Saya sebut imdad. Boleh tulis nikmat kedua, nama dia adalah nikmat imdad. Nikmat imdad ini apa dia? Nikmat yang mana diberi kita apa yang patut. Diberi kepada kita perkara yang menyebabkan kita boleh hidup dulu. Kita boleh hidup dulu. Kita boleh melangsungkan kehidupan kita. Sekarang ni, kita boleh hidup. Masih bertahan lagi. Mungkin di antara kita ada yang dah umur 60 tahun. Maknanya boleh bertahan sampai 60 tahun itu sudah nikmat.
Sepanjang itu Allah dah bekalkan kita dengan banyak perkara. Itu nikmat imdad nama dia. Bukti kita boleh hidup sampai sekarang, itu adalah nikmat imdad. Janganlah kita fikir, saya selama hidup saya 60 tahun ni tak sempat nak menikmati jalan-jalan jauh-jauh, kan? Jangan kita cerita tu dulu. Boleh hidup sampai umur kita sekarang ni, itu adalah satu nikmat yang besar yang perlu kita syukuri. Jadi, oleh itu, ketahuilah dua nikmat ni. Nikmat ijad dan satu lagi apa? Nikmat imdad. Akan menjadi lebih hebat dan sempurna lagi dua nikmat ini apabila dilengkapkan dengan dua nikmat selanjutnya. Siapa tahu kakak? Selain nikmat ijad dan nikmat imdad ini, kalau Allah bekalkan kita dengan dua nikmat selanjutnya, maka sempurnalah hidup kita. Ataupun lengkaplah rasanya hidup kita. Apakah itu? Siapa tahu? Selain daripada nikmat ijad dan nikmat imdad ini. Ijad adalah nikmat diwujudkan kita dari kasih sayang Allah. Betul. Ya. Yang kedua adalah imdad. Betul. Ada dua nikmat lagi yang saya tak sebutkan lagi, yang Allah Subhanahu wa taala kalau berikan kepada seseorang, maka makin besarlah kurniaan Allah kepadanya. Itu nikmat yang pertama lah, iaitu nikmat Islam dulu. Nikmat Islam. Yang kedua adalah nikmat iman. Beza ke Ustaz Islam dengan iman? Beza. Sebab tak semua orang Islam ada iman. Tetapi dia jadi seorang Muslim sahaja, itu sudah satu kurniaan Allah yang besar juga kepada dia. Tak kira lah dia mempunyai iman yang kuat ke atau iman yang lemah ke. Maka ia dah satu nikmat yang besar yang perlu disyukuri oleh seseorang. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, tambahkanlah dengan nikmat yang lain. Ya, Nabi pun ada menambahkan nikmat yang besar yang lainnya adalah iaitu al-mu'afah. Mu'afah ini adalah nikmat kesihatan. Dan Rasulullah SAW pun menyebutkan, dan biasanya nikmat kesihatan ni di antara nikmat yang orang sia-siakan. Nikmatani maghbubatani. Ya, ada dua nikmat yang disia-siakan oleh ramai manusia. Siapa tahu? Apa dua perkara tersebut? Iaitu nikmat sihat wal faragh. Iaitu nikmat kelapangan. Sekarang kita tuan-puan dan kasih, alhamdulillah yang dapat online ni bersama dengan saya, mudah-mudahan tuan-puan dan kasih sekalian sihat-sihat belaka. Bukti dia sihat lah boleh main Facebook. Tapi alhamdulillah main Facebook yang bermanfaat, yang berguna, yang akan menambah iman dan amal kita insya-Allah. Itu. Dan kita diberi kekosongan sekarang ataupun kelapangan. Tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, susah nak jumpa masa kita dapat lapang macam sekarang ni. Syukur ni, alhamdulillah ya Allah, bila nak dapat ni tuan-puan. Kita boleh duduk tengok majlis ilmu, ya kan? Kita dapat bersama-sama dengan anak ahli keluarga kita. Ya Allah. Syukur alhamdulillah. Dan kita fikir dulu, kita tak kerja sekarang ni. Ingat ketika Allah tarik kerja daripada kita, Allah nak bagi nikmat yang lain kat kita. Nikmat apa tu? Nikmat faragh ni. Nikmat kelapangan. Tapi ingat, masa kita dah kerja nanti, dah sibuk nanti, syukuri juga. Apa sebab? Allah tarik daripada kita nikmat lapang, Allah bagi kepada kita nikmat bekerja. Dan nikmat bekerja adalah satu nikmat yang besar juga. Tak kita rasakan nilai nikmat, melainkan biasanya adalah apabila ditarik nikmat itu. Bak kata pepatah Arab,
inda fuqdan tu'raful qimah. Cuba dengar ni pepatah Arab dia. Indal fuqdan tu'raful qimah. Disebut indal fuqdan tu'raful qimah. Maksudnya ketika kita kehilangan nikmat itu, barulah kita tahu nilainya. Ramai orang mengeluh, lama sangat cuti, bila nak kerja ni? Masya Allah, tuan-puan dan kasih sekalian, dia merasa bahawasanya terkilan tak dapat bekerja. Masalahnya, masa bekerja komplain lagi. Bila nak cuti ni, asyik kerja je, banyaknya kerja aku nak buat, kata. Ini contoh orang tak bersyukur, tuan-puan. Seolah itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, apapun keadaan kita, kita bersyukur kepada Allah. Tak ada Allah jadikan kita keadaan kita dalam satu masa ini, melainkan itu yang terbaik untuk kita. Baik. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi ini sebagai mukadimah, ingatkan kita semua bahawa apapun situasi kita, kita perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita akan lanjutkan tadabbur kita terhadap surah An-Nahl. Kembali kita review balik pelajaran kita. Dan saya ada juga share perkongsian kita semalam dalam bentuk tulisan. Siapa yang tak sempat hadir dalam perkongsian live kita semalam, dapat follow saya melalui perkongsian tulisan. Dan juga kita ada video ulang dia. InsyaAllah kalau saya sempat, saya akan tulis balik, dan sehingga kawan-kawan yang mungkin tak dapat ikut live dengan kita dapat membaca ringkasan tersebut. Adakah tuan-puan terbantu dengan ringkasan yang saya buat pada tuan-puan? Ada 2 ringkasan saya buat pada semalam. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, jadi tadabbur kita terhadap surah An-Nahl merupakan tadabbur yang sangat penting untuk kita hayati pada MCO kita ni. Di tengah-tengah kita lockdown. Kita tahu ramai orang yang terjejas kehidupannya disebabkan oleh MCO ini. Dan kita berharap, kita semua yang ada dalam majlis ilmu kita ini sentiasa dirahmati oleh Allah, dimudahkan urusan kita, dibantu kita keluar daripada ujian dugaan kehidupan kita ini, insyaAllah. InsyaAllah. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka pertemuan lepas kita masuk pada ayat pertama daripada surah An-Nahl, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ata amrullah fala tasta'jiluh. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sadaqallahul azim. Ata amrullah. Ata amrullah. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, di antara kaedah tadabbur yang baik untuk kita praktiskan adalah itu mengulang-ulang ayat itu sehingga masuk dalam hati kita. Ingat, tadabbur targetnya adalah hati. Hati. Dan kebetulan yang kita tadabbur adalah surah Makkiyah, yang memang di antara matlamatnya adalah untuk hati kita manusia, untuk memperbaiki dalaman kita, untuk kita isikan ke dalamnya iman.
ke dalamnya keyakinan, ke dalamnya keteguhan, ke dalamnya kesabaran, ke dalamnya keredaan. Itu adalah makanan hati kita. Jadi tadabbur mesti kita bawakan ke dalam hati kita. Salah satu cara untuk menjadikan agar ayat itu masuk dalam diri kita adalah, dalam hati kita adalah, yaitu mengulang-ulangnya. Ingat riwayat Ibnu Mas'ud yang menyatakan bahwasanya Rasulullah SAW apabila membaca dalam solat malamnya, maka dia suka mengulang-ulang bahagian ayat yang dia rasa penting untuk diri dia. Bahkan dalam sebuah riwayat dikatakan dia ada mengulang satu ayat dalam surah Al-Ma'idah ayat 118. Dia ulang dah di tengah malam sampai ke pagi. Cuba tuan-puan tengok surah Al-Ma'idah ayat 118 kalau tak silap saya. Buka surah Al-Ma'idah, ada bersama tuan-puan Al-Quran. Muka surat 127. Muka surat 127. Surah Al-Ma'idah ayat 118. Pada asalnya ayat ini ditujukan atau dimaksudkan pada Nabi Isa alaihissalam. Ya. Ayat ini bercerita tentang Nabi Isa sebenarnya. Itu ayat itu berbunyi, in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya. Ulang balik, surah apa? Surah Al-Ma'idah, buku surat 127 ayat 118. Ayat ini, sebagaimana saya katakan tadi, sebenarnya berkaitan dengan Nabi Isa dan umatnya. Tapi ketika Rasulullah SAW membaca dalam solatnya, sebagaimana dalam riwayat itu dikatakan bahawa dia baca dari tengah malam sampai nak dekat subuh, satu ayat ni saja, dan Rasulullah ketika membaca itu menitis air matanya. Menitis air matanya. Menangis. Bahkan dalam sebuah riwayat itu dikatakan bahawasanya dia menangis seperti air menggelegak di dalam cerek itu ketika dipanaskan. Ya. Jadi Rasulullah merasa seolah-olah ayat ini turun kepadanya. Maka kaedah kedua selain kita mengulang-ulang ayat itu adalah kita menganggap ayat itu turun kepada kita. Berbincang tentang keadaan kita. Ya. Ini di antara kaedah tadabbur lagi. Ya. Jadi kaedah tadabbur tadi satu apa? Mengulang-ulang. Ulang ayat itu sampai masuk dalam hati kita. Terasa bagi kita. Dan biasa akan ada respon fizikal kita. Nah, itulah Rasulullah ketika dia ulang-ulang, ya, dan dia menangis, meneteskan air mata. Ingat dalam surah Al-Anfal, ya, Allah ketika menceritakan tentang tanda-tanda orang beriman, apa dia itu? Itu bergetar hati, ya, ketika disebut nama Allah, dan bertambah imannya apabila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi saudara fillah yang kata, kaedah pertama tadi mengulang, kaedah kedua pada itu menganggap ayat tersebut turun kepada kita, membincangkan masalah kita. Maka Nabi SAW ketika membaca surah Al-Ma'idah ayat 118 itu, menganggap itu adalah ayat tentang diri dia, dan dia meminta kepada Allah untuk umatnya. Ya? Untuk umatnya.
untuk kita umat Nabi Muhammad ini. Jadi kita cuba bawa surah An-Nahl kita ini untuk kita, untuk menyelesaikan masalah kita, menjelaskan situasi kita dan bagaimana kita untuk menghadapinya. So, oleh itu saudara fillah kasih, mari kita sama-sama mentadabbur Jadi pada perbincangan lepas saya sudah menggarisbawahi di antara poin utama yang perlu kita faham dalam tadabbur kita ini terhadap surat An-Nahl ini adalah iaitu tentang amrullah itu, ketetapan Allah. Dan ini yang perlu kita bawa dalam kehidupan kita. Jangan lupa ketetapan Allah. Ketetapan Allah ada yang baik, ada yang buruk. Atau namakan takdir baik dan takdir buruk. Tapi kalau sekiranya kita melihat dengan kacamata positif, selagi ia daripada Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya semua baik untuk kita. Maka COVID-19 yang melanda dunia sekarang ni sebenarnya baik untuk kita manusia. Ini sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Bumi ini dah penat dengan kerosakan yang dibuat oleh manusia. Maka ketika didatangkan COVID-19 ini, maka Allah tahan tangan-tangan manusia ini daripada terus merosakkan bumi ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, ingat ini mengenai ketetapan dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan saya juga ada menjelaskan kepada kita semua bahwasanya ada dua jenis lagi takdir yang disebutkan oleh ulama. Boleh tak share kepada saya dua takdir selanjutnya? Yang saya ada bincangkan sebelum ini. Boleh share sikit? Mungkin kawan-kawan yang tak datang gitu, boleh tulis dua takdir lain yang kita bincangkan pada pertemuan lepas. Boleh share sekejap. Apa dua takdir yang telah kita sebutkan pada pertemuan lepas yang perlu kita fahami juga, iaitu ada namanya takdir mubram dan takdir muallaq. Itu yang saya, jadi dua perkara ini mesti difahami oleh orang yang mentadabburi surah An-Nahl ini. Yang mana dalam tulisan saya ada sebutkan, kita akan mengangkat tema tadabbur kita ini, iaitu bagaimana menjadi mukmin produktif berdasarkan tadabbur surah An-Nahl ini. Maka di antara perkara pertama yang perlu difahami oleh seorang mukmin produktif, sehingga ia menjadi umpama lebah yang diumpamakan Nabi, lebah ini sebagai perumpamaan seorang beriman. Dia kena tahu tentang prinsip takdir ini dulu. Prinsip ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada ketetapan Allah yang memang kita tak boleh ganggu gugat lagi, yang Allah Subhanahu wa taala dah tentukan. Mana kan takdir mubram tadi, yang Allah tahu. Dan kita ada takdir muallaq. Takdir muallaq ini adalah takdir yang boleh dirubah. Dia boleh diganti. Dan namakan mu'alaq, dia bergantung kepada kita.
bergantung kepada usaha kita. Maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Al-Quran, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Seseorang itu akan dapat yang baik dia usahakan dan yang buruk yang dia usahakan akan ada kesannya. Jadi usaha kita sangat menentukan. Maka kita dalam aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini sangat bahawasanya kita perlu ada usaha, atau bahasa yang kita kenal adalah ikhtiar. Kena berusaha. Jangan kita tidak berusaha. Ikhtiar adalah sesuatu yang penting dalam kehidupan manusia. Manusia tak boleh berhenti daripada berusaha. Dia mesti terus berusaha. Inilah yang menjadi landasan bagi kita menjadi seorang mukmin produktif. Ya? Mukmin yang sentiasa menghasilkan kebaikan, menghasilkan manfaat. Maka situasi macam mana pun juga, kalau orang faham akan prinsip takdir ini, takdir mu'allaq dengan takdir mubram ini, maka dia tak berhenti daripada berusaha. Maka walaupun lockdown, jangan duk goyang kaki je. Memang lockdown habis, kan? Duk atas katil je, golek kiri, golek kanan, kan? Lockdown tu tak boleh keluar. Dalam rumah boleh buat benda, buat kerja. Maka Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita dengan lockdown. Engkau dah banyak dah buat kerja di luar rumah sebelum ini. Sehingga tak ingat pun rumah engkau. Tak ingat pun color langsir dah berubah warna dia, kan? Tak ingat habuk-habuk di bawah katil tu dah tebal setinggi gunung, kan? Kan sibuk di luar. Maka dengan lockdown ini Allah Subhanahu wa taala suruh kita buat kerja rumah. Kerja yang sebelum ini kita tak buat. Maka ada ibu bapa yang sebelum ini tak pernah memasak, kan? Asyik makan masakan tunjuk. Tunjuk. Itu, kan? Sekarang ni lah masanya dia memasak sebab Allah inginkan anak-anaknya makan daripada air tangan dia sendiri. Banyak hikmah dia. Jadi kalau kita faham tentang prinsip takdir ini, kita tak boleh duduk diam. Saudara fillah yang dikasihi, dalam memahami takdir ini, tuan-puan yang dikasihi sekalian, yang perlu tenang itu adalah hati kita kepada Allah. Hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bahawa segala sesuatu dia dah tentukan, maka aku tak perlu khawatir. Yang aku perlu khawatirkan apa yang aku boleh buat daripada hari-hari yang Allah bagi pada aku ni. Masa yang Allah tetapkan kepada aku ni. Ingat tuan-puan dikasihi sekalian, bahawasanya modal kita hidup di dunia ini adalah masa yang Allah beri kepada kita, ataupun umur. Makin bertambah umur kita, maknanya berkuranglah modal kita. Dan ketahuilah Allah ingin setiap masa yang kita lalui, kita menanam benih kebaikan yang boleh kita tuai nanti di akhirat kita. Jadi, cuba tuan-puan bayangkan,
tuan-puan mempunyai sawah padi, ya kan? Ataupun ladang. Ladang yang luas. Seluasnya mana? Seluas tuan-puan, seluas umur tuan-puan yang tuan-puan dah lalui. Apa umur dah? Bermula daripada tuan-puan balik. Seluas itulah sawah padi tuan-puan. Kita tengok sawah padi tuan-puan balik, mana yang ada tumbuhan dia, mana yang kosong. Nak tahu yang ada tumbuhan pada itu? Yang mana pada umur tersebut kita gunakan untuk mengisi kebaikan. Untuk menanam benih manfaat. Akan kita tuai. Dan yang kosong itu ketahuilah, maknanya kita buat benda sia-sia. Yang tak ada manfaat dia. Cuba bayangkan balik. Nanti Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita flashback balik, ya. Allah akan lihat apa yang kita dah buat. Nanti kita akan lihat nanti. Maka nampaklah oleh kita sawah padi kita. Kenapa sawah padi aku banyak botak ni? Banyak kosong ni? Tahuilah punca dia apa? Kita tak menyemai benih kebaikan pada masa itu. Ada sawah padi orang yang lahannya kosong pada masa dia muda. Tak ada apa-apa. Lara belaka. Ya kan? Ada kosong pada masa dia dah berkahwin. Ya kan? Barulah sempat time pension dia tanam sikit-sikit. Apa maksud dia melakukan kebaikan sikit-sikit? Maka yang nampak oleh dia adalah, yang dekat-dekat aku sekarang ni je yang ada tumbuhan cuma. Sedangkan yang banyak sana tu kosong. Inilah kita ada dah lahan, ada dah tanah untuk kita tanam, tetapi kita tak manfaatkan. Itulah perumpamaan orang yang diberi oleh Allah umur dan usia, tetapi dia tidak isi dengan kebaikan. Lakukan kebaikan. Hasilkan manfaat. InsyaAllah itu akan berguna untuk diri kita nanti. Jangankan di akhirat, di dunia ini pun akan terasa oleh kita setiap manfaat yang Allah berikan pada kita. Saudara fillah ini kasih sekalian, bahagian awal daripada surah An-Nahl ini sangat penting. Ata amrullah, ketetapan Allah pasti datang. Ya. Asal makna ayat ini ikut tafsirnya adalah ketetapan Allah yang dimaksudkan di sini, iaitu azab Allah kepada orang kafir. Ya. Maknanya ketentuan buruk ataupun takdir buruk kepada orang kafir yang mana Allah Subhanahu Wa Taala akan mengazab mereka. Ya. Tetapi kita mengambil kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab, ya. Iaitu dalam memahami ayat hendaklah kita mengambil makna umum, makna zahir daripada ayat tersebut dan tidak berdasarkan kepada asbabun nuzul dia, ya. Asbabun nuzul itu untuk membantu kita faham ayat, tetapi untuk pengajarannya itu kita ambil makna umum. Ingat saudara fillah ini kasih sekalian, dalam tadabbur saya banyak mengambil makna umum ini dan kadang-kadang saya tak sempat untuk menjelaskan tafsirnya. Ya? Nampun kena faham beza antara tafsir dengan tadabbur. Ya? Tafsir menjelaskan makna ayat itu exactly. Apa yang dimaksudkan oleh ayat itu, ditujukan kepada siapa dia. Itu adalah tafsir.
Sedangkan tadabbur adalah apa pengajaran, apa pelajaran yang boleh kita ambil daripada ayat-ayat ini. Biasanya tadabbur ini tindakannya, refleksi kepada diri kita, apa dalam diri kita. Saudara fillah ini kasih sekalian, pada pertemuan lepas kita jelaskan juga bahawasanya ketentuan Allah itu ada timing dia. Ajal nama dia. Ya, dalam bahasa Arab itu ajal. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan manusia yang biasanya suka terburu-buru, nak cepat. Ya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ata amrullah fala tasta'jilu. Ya. Ketetapan Allah itu ada masanya berlaku. Bila nak terjadi, ada timing dia. Cuma kita karena tak tahu gaib ini ni, sebab takdir ini kan perkara gaib, ya kan? Timing dia berlaku itu kita tak tahu. So kita biasanya terburu-buru. Kalau nak apa, masa ni juga. Sekarang juga. Hari ini aku minta, besok dapat. Itulah manusia. Sehingga Allah dalam Al-Quran kata, sungguhnya manusia diciptakan ajula. Terburu-buru. Nak cepat. Ya? Ini peringatan Allah melalui ayat kita ni. Ya? Jangan terburu-buru dan selalulah balikkan kepada Allah bila akan diberikan. Bila kita akan dapat. Minta je lah. Minta dan berusaha. Minta berusaha. Rasa ingin cepat dapat ini bukan hanya kita je tahu. Nabi pun pernah minta cepat juga. Sehingga Allah dalam surah Al-Baqarah mengatakan, hatta yaqulal ladzina amanu war rasulu mata nasrullah. Sehingga orang beriman, sahabat-sahabat Nabi bersama dengan Rasul sendiri bertanya, bila ni pertolongan tu datang? Ingat, selalu bertanya bila, tuan-puan, inilah is not the right question. Ya? Bila ni? Itu bukan soalan yang sesuai untuk kita kemukakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemukakanlah soalan, ya Allah, itu permintaan, ya Allah engkau bagilah aku ini, ya Allah. Minta je lah, minta. Ya. Tetapi bila dia tu, biar Allah yang tentukan. Yang pasti Allah tak akan berikan kepada kita melainkan in the right time. Pada masa yang sesuai pada kita. Ya. Kalau memang Allah menginginkan kebaikan kepada kita, dia mesti berikan kepada kita in the right time. Garis bawah ini. Allah tak pernah salah dalam menentukan masa yang sesuai untuk kita. Cuma kita ni terburu-buru, terkejar-kejar, ya kan? Ya. No, ya kan? Nak masa tu juga. Allah ingatkan, fala tasta'jilu. Ketentuan Allah Subhanahu wa taala terikat dengan masa. Ingat surah Ar-Ra'du, siapa yang lagi? Ingat surah Ar-Ra'du ayat berapa? Siapa yang bersama dengan saya? Yang masih ingat lagi pelajaran kita yang lepas? Surah Ar-Ra'du ayat 38, 39. Ingat tu. Likulli ajalin kitab, kata Allah. Di ujung surah ayat 38 tu. Setiap tempoh masa itu ada kitab. Kitab, di sini ada dua tafsirannya. Satu adalah kitab tafsir
iaitu kitab suci. Setiap tempoh masa ada kitab sucinya sendiri. Iaitu masa Nabi Musa, kitab suci adalah Taurat. Masa Nabi Daud, kitab sucinya apa? Zabur. Masa Nabi Isa, kitab sucinya adalah Injil. Dan masa kita ini adalah Al-Quran. Tapi ulama ada mentafsirkan, yang maksudkan kitab di sana bukan hanya itu, tetapi adalah ketetapan Allah. Setiap masa itu ada ketetapannya. Ya? Jadi dia akan sejalan. Ya. Ketetapan dia ada timing dia. Jangan lupa tu. Jadi ketika tuan-puan belum dapatkan sesuatu yang tuan-puan minta, maka ketahuilah maknanya timing dia belum sampai lagi. Sabarkan diri. Sabar ya. Ini belum sampai lagi masa dia ni. Dan ketahuilah ketika tuan-tuan perempuan dapatkan perkara tersebut, ketahuilah itu adalah the right time. Jangan komplain, kenapa masa ni dapat? Sebelum aku tunggu-tunggu tak dapat pun. Sekarang aku masa tak perlu lagi, aku baru dapat. Ketahuilah sebenarnya masa tu yang sesuai sebenarnya. Kau carilah kegunaan yang tepat. Jangan salahkan. Jangan kata, ini macam tak sesuai je masanya. Bukan tak sesuai. Ia adalah masa yang sesuai. Cuma awak tidak menyesuaikan diri. Jadi kata kunci yang selanjutnya adalah dengan ketetapan Allah, yang perlu kita lakukan adalah kita yang menyesuaikan diri. Jangan minta ketetapan Allah itu yang menyesuaikan diri dengan kita. Saya nak takdir itu macam ni. Ya kan? Jadi ketika kita jumpa ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala begini, kita cuba untuk adapt diri kita. Macam mana aku nak dapat mensyukuri perkara ini ya? Macam mana aku boleh bersabar dengannya? Yang pasti ini adalah the right time ni. So apa yang perlu kita adjust? Yang perlu kita adjust adalah ourselves. Diri kita. Jangan kita nak ubah-ubah benda yang kita tak mampu nak ubah. Yang kita tahu bahawa yang kita boleh ubah adalah diri kita. Ini yang beyond our control. Ini yang under our control. Kan? Diri kita lah. Di sinilah tuan-puan dan kasih sekalian, mau tak mau tuan-puan kena latih untuk bersabar. Mau tak mau tuan-puan kena latih untuk bersyukur. Mau tak mau kita latih untuk diri kita redha. Ini. Setiap sesuatu cantik lah. Adapt diri kita. Dan ingat, bahawasanya apa yang berlaku pada kita, reflection pada diri kita sebenarnya. Itu adalah cerminan diri kita. Cerminan. Allah nak tunjukkan siapa kita dan apa yang kita perlukan sebenarnya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia. Ata amrullah fala tasta'jilu. Ketentuan Allah, ketetapan Allah pasti akan datang. Maka jangan kamu terburu-buru. Sebab turun ayat ini adalah Rasulullah SAW ketika
mengingatkan orang-orang kafir Quraisy bahwasanya perbuatan mereka ini perbuatan yang akan mendatangkan azab Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan datangkan azab ya nanti. Maka orang-orang Quraisy tunggulah bila azab yang dijanjikan oleh Muhammad ni. Tak datang-datang juga. Nabi pun tunggu juga dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala datangkan azab. Tapi Allah Subhanahu wa taala tak turunkan lagi. Bila didatangkan azab oleh Allah Subhanahu wa taala? Lepas Nabi berhijrah dalam perang Badar, taklukkan orang-orang kafir Quraisy. Dan tahun-tahun selanjutnya baru Allah Subhanahu wa taala tunjukkan betapa bahawa orang-orang kafir itu diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah kata, idza jaa nasrullahi wal fathu, hingga datang pertolongan Allah. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia. Jadi ketentuan Allah pasti dan ketentuan Allah terikat dengan masa. Masa itu Allah yang menentukan. Maka kita dalam menghadapi ketentuan Allah, kita yang perlu menyesuaikan diri. Bukan ketentuan atau Allah yang perlu menyesuaikan diri dengan kita. Jangan. Ini satu kesilapan yang besar. Maka dalam menghadapi ketentuan Allah ini, apa yang perlu kita bawa diri kita, tuan-puan? Iaitu, sambung ayat itu. Subhanahu, Maha suci Allah. Apa maksudnya? Biasanya ketika kita mendapatkan satu ketentuan yang tak baik, kita buruk sangka. Kenapalah Allah bagi ke aku macam ni? Maka ingatkan diri kita, Subhanahu. Ketika kita dapatkan perkara yang tak sesuai dengan kita inginkan, tuan-puan, Maha suci Allah. Allah tak bagi yang tak baik padaku. Mesti baik belaka ni. Maha suci Allah. Allah tak pernah membuat sesuatu yang salah. Maha suci Allah daripada melakukan satu kesilapan. Allah tak pernah silap. Maha suci Allah daripada kecacatan dan kecelaan. Tak ada perbuatan Allah itu yang cela. Semua perfect. Siapa yang cacat cela sebenarnya? Kita manusia. Subhanahu. Bawakan tu. Maha suci engkau ya Allah. Kalau tuan-puan boleh membawakan diri ketika takdir yang tak sesuai dengan apa yang tuan-puan inginkan, itu Maha suci Allah tersebut, maka tuan-puan akan rasa ringan. Allah. Barulah kita akan mudah untuk sabar, barulah kita akan mudah untuk redha. Maha suci Allah. Dan apa yang perlu kita bawakan lagi, iaitu kita teringat ketika ketetapan Allah berlaku pada kita, wa ta'ala, dan maha tingginya Allah Subhanahu wa taala. Allah maha tinggi. Maha suci Allah dan maha tinggi Allah. Di antara maha suci dan maha tinggi Allah daripada yang disekutukan manusia. Disyirikkan oleh manusia. Disyirikkan dengan berhala, disyirikkan dengan kekuatan-kekuatan lain selain daripada Allah. Maka Allah kata, Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Maha suci Allah. Tak ada yang dia buat salah. Tak ada yang dia buat oleh Allah keliru.
Tak ada yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak tepat. Semua tepat belaka. Ini dia. Saudara fillah yang kasih sekalian, kita sudah habis dah. Ini yang perlu kita didik diri kita. Jangan berfikir instan. Ya. Selalulah kita mencari jalan. Boleh kita cari jalan instan, ya, jalan yang cepat, tetapi jangan mengabaikan sunatullah. Dia ada step-step dia, tahap-tahap dia. Setiap sesuatu dia ada tahap dia. Jangan lupa tahap-tahap ini. Kita kadang-kadang lompat. Jangan lompat. Ya. Ikut step-step yang diperlukan. Dan untuk memudahkan kita tahu step apa yang kita buat tersebut, fas'alu ahla dzikri. Tanya orang yang arif tentang itu. Kalau tuan-puan dalam bab bisnis, jangan tanya saya. Saya bukan orang bisnis. Puan tanyalah orang yang bisnis. Macam mana nak saya boleh berjaya dalam bisnis? Saudara fillah yang dikasihi sekalian, yang diajarkan oleh Nabi adalah mengingat cepat ketika perkara berlaku. Mesti ada hikmah dia ni. Biasa orang lupa tu. Kalau kita dapat mengingatkan diri kita bahawasanya perkara ini mesti ada hikmahnya, insya-Allah kita akan mudah untuk cool down diri kita. Untuk menyabarkan diri kita, meredakan diri kita. Ya. Cuma kadang-kadang ketika perkara tu berlaku, kita huru-hara tahu. Dan kita lupa ini. Lupa mengingat akan ada hikmahnya ni. Maka train diri kita, latih diri kita, jangan gelabah ketika sesuatu yang kita tak inginkan berlaku dan kita lupa Allah. Maka cepat-cepat ingat Allah. Allah. Ya. Dalam satu ungkapan nama itu, masyaallah qaddarallahu wa ma syaa fa'al. Kan? Allah yang menetapkan, dan apa yang dia tetapkan itu yang akan berlaku. Ya. Baik, tuan-puan kasih sekalian, saya rasa kita dah sampai pada 9.30. Tiada maksud bagi saya melainkan adalah untuk manfaat kita semua. Ya. Bukan manfaat untuk tuan-puan, sebenarnya untuk diri saya. Saya terasa tuan-puan dengan berkongsi ini, saya mendidik diri saya dan mengingatkan diri saya. Ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua dapat manfaat daripada perkongsian ini, dan semua kita dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, insya-Allah kita akan sambung lagi pada pertemuan kita besok, iaitu kita akan masuk pada ayat kedua besok insya-Allah. Demikian saja. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya, dan saya berharap tuan-tuan puan-puan dan kasih sekalian, Ramadan kita kali ini lebih bermakna daripada Ramadan sebelumnya. Ya, ujian yang Allah datangkan ini sebenarnya ujian yang terbaik dan paling sesuai untuk kita sebenarnya. Ya, untuk kita muhasabah diri kita, untuk kita memperbaiki diri kita. Mudah-mudahan kita keluar daripada ujian ini dengan jayanya insya-Allah. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.